Okay, assalamualaikum dan salam sejahtera semua. Sepada hari ini saya akan review ataupun berkongsikan tentang satu gadget yang ada dalam produk Teva ni yang saya selalu terlupa kewujudannya, tapi selalu terdengar dia punya bunyi lah, iaitu dashcam yang berada di belakang cermin pandang belakang ni. Okay, kita bermula daripada bawah. Di bawah ni ada lensa kamera. So asalnya lensa kamera ni ada pelapik plastik ni. So untuk rakaman yang lebih jelas, so better kita buka lah pelapik plastik tu supaya dapat rakaman yang lebih terang dan jelas. Okay, kalau kita tengok dari tepi sebelah kiri so ada satu button di situ. Saya rasa dia button eject untuk cabut dashcam ni Tapi saya tak berani nak cabut, biarkan je di situ. Okay, kemudian ada speaker. Dan juga yang bawah sekali ialah SD card slot. So kita boleh tekan dia sekali untuk eject keluar. Dan apabila kita tekan eject, pada skrin akan dekat please insert SD card. Dan card yang diberi oleh Pro 2 ialah sebesar 16 GB. Okay, dia nama SanDisk. Okay, so saya masukkan semula SD card ni. Okay, so make sure ada bunyi lock tick. So maknanya dia akan connect dengan sistem lah. So nampak ada gambar. So yang biru blue screen tadi tak ada, maknanya dah okey lah tu. Okey, di bahagian kanan pula ada speaker saja dan juga microphone. Kita nampak ada kecil je microphone dan ada juga speaker. Maknanya stereo speaker lah. Kiri ada, kanan ada. Yang bawah sekali tu saya tak pasti sama ada speaker ataupun lubang tu udara masuk saja. Okey. Okey, skrin dia terpadam sebab ada timer. Saya set timer. Tak salah 10 saat saja dan dia akan terpadam. Tapi sistem tak mati So dia masih ada, cuma dia standby mode. Dia takkan display seterusnya lah. So mungkin saya rasa ada setengah viewer dia kata dia tak auto start. Dia kata bila dia start engine ada scam ni tak mula terus. Tapi saya rasa kemungkinan ialah kerana screen timing off. Mungkin dia punya kereta dia set 3 saat macam tu. Bila start engine, lepas tu dia terus dah padam. Screen tu tak display. So kena sentuh baru dia display. Sebenarnya dia dah on dah tu. Kalau anda dengar bunyi macam yang saya tunjukkan tadi pada awal video ni, so maknanya dah on lah tu. Cuma kemungkinan dia dah terpadam masa kita tengok. Tapi kalau memang confirm dia tak auto start, so kena pergi produk balik lah, check dengan mereka. Ok, saya akan demonstrasikan bagaimana kalau kita start engine atau start system. Ok, pada pemerhatian saya, bunyi yang pertama tu datang memang daripada meter cluster. Ceng tu. Yang kedua, bunyi yang last sekali adalah bunyi daripada dashcam. Ok, selepas dia on dan display recording mode, dia akan terpadam berdasarkan timing yang kita set. Macam saya set display time dia 10 saat je. So ada option 10, 30 dan 60 saat. Ok, so indicator yang kita nampak pada dashcam tu menunjukkan dia dah berfungsi lah. Ok, seterusnya kita tengok apakah fungsi dan setting yang terdapat dalam dashcam Pro 2 Teva ni. Ok, untuk menghidupkan display, anda boleh tekan mana-mana saja button yang terdapat pada dashcam ni. Ok. Okay, kita lihat maklumat yang dipaparkan pada display recording mode, iaitu pertama sekali lah resolution 1080p dengan 30 frame rate per second FPS. Ok, so full HD lah. Ok, kemudian apa yang dimaklumkan ialah tarikh 2021 bulan 6, 10 hari bulan pada pukul 11.32 pagi 45 saat, dan kemudian ada nombor file 086. Okay, screen yang utama atau default screen ialah recording mode seperti yang kita lihat sekarang. Okay, kita mulakan yang button menu ataupun M yang paling kiri sekali Okay, yang paling atas sekali ialah resolution. Okay, di mana ada 3 pilihan resolution full HD, semana 1080p 30 frame rate per second atau 1080p 60 fps, ataupun 1440p 30 fps yang paling tinggi Okay, saya pilih yang 1080p 30 fps, yang mana file yang paling kecil dan paling menjimatkan space lah. Tapi kualiti video ni mungkin tak secantik 1440. Okay, so kalau anda ada storage yang lebih besar, bolehlah pilih yang paling maksimum. Okay, kemudian yang kedua ialah loop recording, di mana anda boleh pilih durasi video clip anda iaitu anda boleh pilih 1 minit, 3 minit ataupun 5 minit. So saya pilih 3 yang sederhana lah. Kemudian setting exposure, saya tak pasti tentang kamera ni. So kemungkinan dia punya lensa dia lah, kita boleh adjust dia punya exposure. So saya pilih kosong saja, saya tak setting apa-apa untuk exposure. Okay, seterusnya ialah record audio. Ini option sama ada nak activatekan mic ke tidak So dia akan rakam sekali bunyi
So kalau anda offkan mungkin boleh jimatkan lagi space. Tapi kalau offkan mungkin kekurangan bukti ya, macam black box kapal terbang kan. So suara pun penting juga sekarang membantu kita dalam siasatan dan sebagainya. So saya biarkan dia on saja. Kita dah selesai page yang pertama. So dia ada 3 page . So seterusnya kita pergi ke page yang kedua. Kita tekan menu sekali lagi . Okay, page kedua ni dia lebih pada general setting lah, macam date and time, language dan sebagainya . Okay, yang pertama sekali lah date and time. Masa saya dapat Altiva ni memang Pro 2 dah settingkan masa dan tarikh ni yang betul. Okay, so saya tak perlu buat apa-apa lah. Okay, seterusnya lah beep sound . Kalau anda nak dia berbunyi bila kita tekan button, so biarkan on. Kalau tak nak bunyi-bunyi bila tekan button, offkan. Okay, seterusnya language, bahasa. So ada dua jenis bahasa, bahasa Inggeris dan bahasa Melayu. Itu saja yang ada . So boleh pilih bahasa yang anda prefer. Okay, seterusnya like LCD display . Di mana kita boleh set tempoh yang dia nak display screen selepas kita onkan engine atau kita onkan sistem kereta . Sama ada kita nak offkan atau kita nak bagi 10 saat atau 30 saat ataupun 60 saat . So saya kat sini saya boleh 10 saat je, sekejap je. Tapi kalau anda pilih off, memang dia tak pernah hidup langsung lah daripada awal . So jadi mungkin ni sebab yang kawan kita yang kata dia tak automatic start . So boleh check dekat dia punya LCD display setting . Okay, yang seterusnya ialah G-sensor atau kita panggil G-force sensor . Di mana G-force sensor ni ialah untuk mengukur pergerakan kita dari tiga axis . Pertama atas ke bawah, kanan ke kiri dan depan ke belakang. So dia dapat bantu kita dalam investigation dalam ada jika berlaku kemalangan lah. So dia akan beri maklumat kelajuan tiba-tiba ataupun ada pelanggaran tiba-tiba . So G-sensor membantu . G-sensor juga terdapat pada airbag dan sistem keselamatan lain. Okay, pada dashcam ni ada 3 pilihan sensitivity, sama ada low, medium ataupun high. Kalau saya pilih medium . Ada juga di dalam web yang mencadangkan kita letak medium. Okay, seterusnya lah fatigue driving. Saya rasa inilah reminder bila kita dalam memandu terlalu lama. So dia akan remind kita untuk berehat lah. So ada option nak reminder selepas 3 jam, 4 jam dan 5 jam. Okay, so tapi saya tak pasti sama ada dia kaitan dengan meter cluster. Saya rasa tidak, sebab meter cluster pun ada reminder untuk kita berehat daripada coffee break gitu. Okay, so memandangkan kedudukan dia dekat di belakang, cermin pandang belakang tu kan, jadi saya tak perasan kalau dia ada bagi reminder ke tidak. Seterusnya lah plate number. So kita boleh key in kita punya plate number . So saya dah setting. So you all boleh lah buat. Okay, seterusnya lah format, iaitu format SD card tu. Kalau kita nak erase semua data nak padam semua data atau video yang dalam SD card tu . Boleh lah tekan format. Okay. Okay, seterusnya lah default setting. So kalau kita nak dia kembali kepada setting yang asal masa dia mula-mula kita dapat Ataupun kilang punya setting lah. Okay, so dia akan reset semula. Especially bila kita nak jual kereta lah . Kita nak jual kereta, kita reset dulu . Okay, last kali ialah version . Di mana kita boleh dapat tahu versi firmware untuk dashcam ini . So ini adalah firmware version untuk dashcam saya lah. Okay, kita dah selesai page kedua. Dan seterusnya ialah page yang terakhir, ketiga. Di mana kita ada dua saja pilihan, iaitu playback video file dan recording mode. Okay, playback video file ni ialah fungsi untuk kita playback ataupun nak mainkan semula klip-klip video yang telah dirakam dan melalui dashcam. Okay, seperti anda tahu, video yang dirakam melalui dashcam ni dirakam dalam bentuk clips pendek-pendek . Macam tadi kita dah tunjuk dalam yang pertama tadi, clips dia dalam sama ada 1 minit, 3 minit ataupun 5 minit . Kata saya lah . So dia tak akan panjang macam mana rakaman yang biasa kita record kalau dekat handphone ke sebagainya . So dia akan pendek. Jadi mudah kita nak tengok mana satu yang kita nak ambil . Kalau misal kata kita perlu refer pada sesuatu clip lah. Okay. Dan clip-clip ni dia akan override. Kalau kita tak gunakan, dia akan padam. Kecuali kita lock ataupun kita protect certain video clip tu, so dia tidak akan override ataupun tidak akan dipadam lah, ditindih dengan file-file baru bila-bila dah penuh storage. Untuk memainkan semula klip-klip video yang telah dirakam, so kita formula kita kena cari dulu file tu dan just click OK. Okay, and then tekan sekali lagi OK. So dia akan play lah dengan sound sekali. Tapi walaupun tak ada volume control saya jumpai. So nak lebih mudah lagi nak view, saya rasa better keluarkan SD card dan buka di laptop, senang. Okay, jika anda ada clip yang anda nak protect ataupun nak kunci supaya tidak ditindih ataupun dipadam dan diganti dengan file baru, anda perlu protect file tersebut ataupun video tersebut
So caranya ialah pergi kepada video gallery, tekan button M ataupun menu dan pilih protect. Okay, kemudian tekan lock current. So nanti tekan OK. So dia akan protect lah file yang tadi. Kalau kita tengok balik semula dekat gallery, gambar video clip tu, dia ada simbol kunci. Anda perasan ada kunci. Okay, so yang ada kunci tu maknanya di protect lah. Okay, kemudian kita nak unlock, contohnya nak unlock semua sekali, anda pergi ke protect menu and then pilih unlock all. Okay, kalau nak unlock hanya certain gambar saja, just pergi ke gambar tu dan unlock current. Okay, okay, kemudian jika anda nak lock semua sekali, just pergi ke menu tadi dan pilih lock all. Okay, dan jika anda nak delete sesuatu video file, just pergi pada file video tersebut dan klik menu dan dia akan keluar delete dan tekanlah delete. Okay, dan jika anda selesai semua sekali, anda boleh pilih exit to recording mode, di mana ini adalah main screen atau default screen untuk dashcam ini. Okay, okay, itu sahaja fungsi dan setting yang saya nak sharekan dalam dashcam ini. So secara keseluruhannya, dalam produk Tiva ni ada dashcam untuk Varian AV, dan dashcam ni kelebihan dia, bila ada sesuatu kemalangan ataupun insiden yang berlaku di hadapan kenderaan kita, so kita boleh playback ataupun jadikan satu bahan bukti ataupun rakaman yang kita boleh serahkan untuk membantu siasatan. Okay, jangan lupalah kita kena terus check dashcam ataupun keluarkan SD card sekiranya baru saja berlaku sesuatu insiden di hadapan kenderaan kita. Okay, so itu saja dari saya untuk perkongsian pada kali ini. So saya mohon maaf sekiranya ada kesilapan. So assalamualaikum dan salam sejahtera.